Masa makan Maggi Tom Yum kita. Sedap. Okay Tom Yum. Sedap. Kek. Sedap. Ini boleh letak kan? Oh lagi. Ini. Ha. Tunggu dia. Thank you.
sendiri. Boleh main. Dia tu. Sebab dia kan suka ambil video. Kalau pakai handphone dia lah. Memory card tu lah. Yang DJI tu. Yang Pocket. Yang kecil tu. Oh, yang tu. Oh, tu ada ni juga. GoPro macam GoPro ke? Oh, tu tu je. Dia dah siap gimbal. Ya. Maksudnya dia masuk macam mana dekat handphone? Memory. Dia macam memory card. Tapi boleh view kat handphone. Ini pun tadi kepala sakit. Tadi kepala sakit, perut ni rasa merogel. Rasa nak muntah tadi. Sampai tadi tinggal. Dalam kotak pula bunting.
boleh bukan ke baru cuti ke? Ha, betul juga. Awal-awal cuti dah. Sebelah hari Ahad memanglah awal cuti. Ah, pergi camping dulu. Kat sini ah. Lepas tu baru pergi tempat lain. Nania. Ha, Siti Haisha. Siti. Oh, dia orang Siti. Siti, Siti, Siti. Oh, Siti. Ini. Oh, ada SYA. Ah, ada yang tahu SYA. Sebab ada Syafiza, kuat Syafiza tu. Asal je tak bila. Yang lelaki bagi buka shelter, boleh buka semua. Ha, bagi. Yang lelaki bagi panjang kuku kelapa. Eh, seronoknya. Last kali untuk makan dengan burger. Kalau hari tu, kalau hari tu dia cakap kan, dah lama buat dah. Yalah. Ha, sebab memang. Nia, Nia, Nia. Nia tolong, nanti yang ambil sampah tu buang lah. Thank you.